Jom buat raya haul check. Okay? Jom nak buat raya haul. Macam. Tinggi sikit. Satu, dua, tiga. Tutuplah sikit lagi. Tak apa. Dapatlah sikit. Okay, satu, tiga. Okay. I tak tahu. Betul depan sikit ke? Okay. Okay, first. Kita buka baju day one kita orang. Okay, baju raya day one. Okay, this is our day one punya baju raya. Petra. Okay, you Petra. Tujuklah kamera. Lainlah nampak. Tujuklah betul-betul. Tujuklah nampak. Mine is from Say. Oh, yeah. Okay. Kau tengok si Cici. Iman nanti lah my phone. Okay. Okay, saya buka dulu lah. This is mine. Tara. Saya punya baju. Kita orang tahun ni warna hijau. So. Mine is from Say. Okay, baju dia. So cute. Cute gila. Nama dia Kebaya. Kebaya. Kebaya Soraya. Okay. And sample. Cute sample also. Next kita ada Petra. Baju raya day one day. Hai. Ui, ni ke kipas aku? Comel dah ah. Comel juga. Comel, nampakkah details dia? Nampakkah? Nampak lah ni. Depan ni tunjuk sikit. Haa, gitu. Mahal okay, ya baju dia? RM5,000. Offer 99%. Okay, next. But for me, baju ni free. Baju ni free lah. Kau bayar. Aku bayar dah. Okay, whatever. So, second next. Second day. Second day. Okay, we second are day. Going to use Say. Tak. Eh? Kau ada Say ke? Tak ada. Peti. Ha. Itulah, aku pergi ambil. Pergi ambil. Tak payah. Alah. Gila. Baju apa lagi, weh? Okay, mine next. This one is, I tak tahulah. Kau tiga baju kan? Aku tak ingat, aku tak sure ni semua baju raya ke berapa. Tapi this is from Zora Designer. My first baju from Zora Designer. Okay, so cute. Oh, dia ada wrap juga. Dia kasi wrap. Allah. Allah. Hey. Wait, apa dia punya wrap tadi? Ni. Cantik gila. Cantik comel-comel. Okay, baju pun comel dia ni macam baju Bridgerton punya vibes. Sabarlah. Sabar ni. Sabar lah. Sabarlah. Okay, next yours. So, for the second day, kita nak gaji apa? Orin. Tak tahulah. Oh, tak tahu lagi. Rasanya so, pakai next baju lah. Petik yang satu lagi tu. Bag kita malas. So, baju Jovian. Buka from Jovian. Boring je dia punya ni kan. Biasa je lah. Tapi harga, harga pun murah lah. Comel dah ah. Harga reasonable. Ni panggil apa? Peach. Display. Oh, ni the last pieces. So Iman dapat yang display punya. Kan, cantik je lah. Ni harga dia. Eh, ni record ke tak ni? Record dah 5 minit. Okay. Kain, oh kain dia cantik lah. Kain dia koyak belakang. Apa panggil ni? Macam baju cikgu-cikgu. Baju cikgu. Ni lawanya. Oh yo, siapa raya Jovian? Jovian of course lah kena buat betul-betul. Dia dah lapan wow. Ke Champs because dah. Of dia punya quality. Ya ke? Ke sebab yelah, owner dia? Sebab dia punya owner dia tu single eh. Divorce. Okay, next. Next. We got the... Oh, next saya say lagi. Another say. Another say. Tapi, lepas tu... Say what? Another say and another kebaya. Just different colour. I ambil warna pink. Adik warna dia punya envelope. Tak clear. Okay. This is my... Comel. I love everything about this baju. Sebab comel gila.
Tapi dia seksi lah. Nampak leher tu. Kena pakai inner dan baju pun sedikit pendek. Okay, next. Kita ada peti. Kita peti. Peti moi. Comel juga. Comel dah. Paper wrap dia comel. Comel di Sarai collection punya tahun lepas lah. Oh, pasal kita orang ada ni. Acne patch for edition raya. Raya edition. Edition raya. From the this is. This one is okay, this one next yang we have. Eh, sabarlah. Itu apa banyak? Oh, ya, kasut. Okay, kasut raya also I have from Say. Cantik inkit je. Of course, I got the viral mine. Apa nama dia? Aku tak ingat lah. Tujuk. Weh, panjang ni weh. Hello? Yelah, kaki saya kan panjang. This one. Apa nama dia? Lola ke? Aku tak ingat. Okay. Oopsie. Oh, I got another one. Weh, raya betul ni. Kali tu. Another pair. Tapi this one is Poppy Flat ni nama dia. Ni pun panjang. Kaki saya panjang. Panjang sangat ni. Panjang. Cantik gila. Comel. So korang saya siapa? Cuma korang. Lengan. Tak adalah. Kalau tak adalah. Kat TikTok kan. Benda ni besar kepala saya. Tut, batu bunyi tut. Next by kasut raya I ada satu je. Sangat simple. Sebab kita dah malas nak cari-cari dah. Last minute sangat. Sebab orang ada orang tunggu. Malas aku. Suruh bersama. Tapi okay je kan. Say what? Simple je. Sini lah. Mesti tak ada dah orang tanya beli ke mana. Sebab ni orang tanya. Ni Vince. Sebab dia sangat simple. Sebab kita tak pergi Vince pun tadi. Belaga. Eh, I got another pair of shoes from Chino. Oh! I don't have any bag raya for this year. Pakai je lah bag apa yang ada. Tak pun pakai bag dia je. Tak adalah besar sangat. I got another pair. Tadi tu. Kasut raya. From Machina. Kita banyak support local lah kan. Kita dah memang kita akan selalu support harga, local lah. Tapi harga kalau Raya memang selalu support local lah. Comel gila. Tapi kau dah pakai lah. No, I tak pakai lah. I bawa je. I try dalam rumah. Sumpah. Ha. Barabuk. Baru-baru. Still tak pakai lagi. Next, tudung. I bought you tudung, right? Mana? Adalah from tag hari tu. Ya, oh. Tapi bukan this one tudung. Oria ni. Ini kau belanja kan? Mama. Oh, mama. Bawal. Dia macam sal jugalah. Eh, tadi aku nampak ada kakak pakai. Ada orang dia beli sebab terpaksa ni. Sulam eh. Sebab dah malu dengan kakak tu. Sebab kakak tu dah. Kesian. Kakak tu dah. Sebab rasa ni orang kena tukar. Cara. How they serve customer. Ha. Baju macam ni pun duai. Okay, baju next from Juvi juga. Kemeja mesti ni siapa? Shit. Male Giller, we got white. Tapi ni bukanlah white. Off-white. And then pink. In off-white tu. Comel dah. Shit lah. Nama dia Blooming Essa Long Sleeve Shirt in off-white. Dapat off 10%. Comel. Ni pun display. Harik. Dia punya semua display tu. Sian naik. Comel lah. Comel. Beli sebab dia ni, punya. Ni sebab dia punya. Pocket ni. Comel. Ada. Tuan butter scarf gila. Dia salah bagi. Dia salah. Bagi kau paper bag. Patutnya paper bag dia macam ni. Yeah. Oh, kita orang ada satu baju peti yang matching. Which is. Ting. Ting.
tak nak tunjuk sebab dah dalam almari, malas. Okay, last for raya kita orang. I got tudung. Tudung from TikTok. So I also got selendang. Selendang bling bling from Ariani. No no no, pasal seni je. All the shawl. Shawl raya. But semua tak matching dengan aku ini. Ni pada aku tak boleh terima. Brown gate. Brown gate nama dia. Ni macam this one from Zura Scarf eh. I know her. I know this owner punya. Tak kena like. Doh. Kenalah. Tak. Tak kena. You ni gelap. Aku kena cari. Esok aku ikuti online ni. Dia punya jahitan. Tak nampak. Tak apalah. Petra, you better. You better say sorry. Ni yang viral dekat TikTok akak tu. Akak tu cantik tu. Depan-depan. Bersih. Makak tu Zura. I know lah her. Okay, next is handbag from Nazifi Nasri. Yay. Satu lagi ada warna brown. Dah pakai lah. Okay. Tadi dah pergi dah kedai dak, kedai lilit. Kau pergi dah dak? Dah. Tak biasa? Tapi colournya tak ada. Nak colour silver. Apa tudung ke baju? Tu. Macam boring lah. Macam tak, kita ni dah lambat dia tau. Dia macam hari tak. Ni dah. Benda alright. Kan raya. Takkanlah macam semua benda habis. Dia kenalah get ready kan untuk diserbu. Kalau kau mau last minute tak boleh lah. Okay. Tiba-tiba cakap sama. So nanti kita calculate berapa kita spend for this raya. I ada juga beli satu baju TikTok warna hitam. This one. Ting. Lepas tu, baju apa lagi kita beli tak ada. Tu je lah. Oh, lepas tu ada baju raya yang last year punya collection. I beli untuk pakai this year lah kononnya. Tapi tak sure lah. Tengoklah dulu macam mana. Itu pun nanti saya letak gambar. Kling! Satu lagi. Kling! Tak ingat. Okay. That's tak, it. Ni nanti orang yang dapat link kau tu je kan dapat? Tak, aku publish. Sumpah! Publish je lah sebab ini macam okey sikit lah. Dan ni lah, sling. Ada. Tadi kan dah tunjuk. Okay guys. That's all guys. That's all from us. Thank you so much for watching. Wish hari raya lah. Okay. Kita orang nak ucapkan. Selamat hari raya. Okay. Selamat hari raya guys. Maaf zahir dan batin. Thank you so much for watching. Even though video ni akan peluk. Sebab tak ramai pun lah. I mean, I buat ni just for fun. And if you think this video is fun for you. Tak. Kau betul ke ni weh? Nak post ni? Ya, post lah. Korang boleh like and subscribe and share and comment. Okay? Bye-bye. That's all from us. Bye-bye. Selamat Hari Raya.